kadar keboleh jangkitan COVID-19 meningkat. Jumlah pendaftar penerimaan vaksin masih rendah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Wilayah 3 April 2021 bersama saya Nur Leila Muhammad Nur dan rakan jurubahasa isyarat Mizi Rashid. Terus bersama kami selama sejam untuk laporan berita dari seluruh negara. Baiklah saudara, untuk lintas langsung hari ini kita akan mulakan dengan perkembangan dari Johor bersama Nur Akila Arbain. Persiapan konsert rock sampai bila-bila malam ini sempena hari RTM ke-75 mengisi paparan dari selatan tanah air. Dari Sabah bersama Konstantin Palawan membawakan fokus persempadanan semula kawasan bagi mewujudkan jawatan ketua kampung. Dan akhir sekali kita ke Sarawak bersama Muhammad Azizi Rahim dengan fokusnya peranan koperasi dalam menjadikan negeri itu hak pengeluar makanan global. Terus setia bersama Berita Wilayah. Kadar keboleh jangkitan COVID-19 di seluruh negara semalam meningkat sedikit kepada 0.97. Trend peningkatan itu direkod melebihi 0.9 sejak 20 Mac lalu. Kementerian Kesihatan dalam ciapan di Twitter memaklumkan Pahang mencatatkan kadar keboleh jangkitan tertinggi iaitu 1.29. Ia diikuti Labuan dengan 1.24 dan Putrajaya 1.14. Perlis merekodkan kadar keboleh jangkitan terendah iaitu 0.57. Sekolah yang berdepan masalah kekurangan tenaga pengajar akibat jangkitan COVID-19 dalam kalangan guru akan ditutup. Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razi Jidin berkata penangguhan sesi pembelajaran dan pengajaran dilakukan tanpa menunggu nasihat Pusat Kesihatan Daerah. Menurut Dato' Dr. Razi, penangguhan sesi persekolahan perlu dilakukan sekiranya ramai guru diarah menjalani kuarantin. Pada pihak kami pula, kita lihat dari segi operasi. Walaupun katakanlah, ya, assessment mengatakan tidak semua sekolah perlu ditutup. Tetapi analisa kami menunjukkan dari segi operasinya, sebahagian besar guru-guru katakanlah kena kuarantin. Maka sekolah tidak boleh beroperasi dengan efisien. Oleh itu, dalam keadaan tersebut, walaupun pada umumnya sekolah tak perlu ditutup, tapi dari sudut operasinya, menyebabkan jumlah guru yang boleh hadir itu berkurangan kerana di kuarantin, maka pada waktu itu KPM akan melihat dari sudut KPM sama ada operasi boleh diteruskan ataupun kita tangguh dahulu. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan kunci Sekolah Menengah Kebangsaan Tasik Gelugor, Pulau Pinang. Kementerian Kesihatan KKM tidak bercadang menangguhkan pemberian vaksin AstraZeneca. Ini kerana setakat ini tiada bukti mengatakan vaksin terbabit tidak selamat digunakan. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan, Dato' Dr. Nur Azmi Ghazali, tiada kesan sampingan membimbangkan dikesan KKM. Setakat ini yang berlakunya allergiklah. Allergik yang dimaksudkan serius tu. Faham ni? Jadi jawapannya ialah kita tidak berhentikan. Tiada menangguhkan sebab apa, serius tapi dapat dirawat, tidak ada berlaku apa-apa yang lebih daripada itu setakat ni. Seperti yang baru ni Pak, AstraZeneca, sama juga tak ada yang katakan AstraZeneca tu menyebabkan apa side effect yang serius ataupun kematian, tak ada setakat ni, tak ada.
yang berlaku tu disebabkan benda-benda lain. Semua yang mendapat kesan sampingan telah diberi rawatan susulan. 264,584 individu dalam kumpulan fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan telah melengkapkan dua dos suntikan vaksin mereka setakat semalam. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba berkata, bagi tempoh sama, 506,069 individu telah menerima dos pertama. Ini menjadikan jumlah keseluruhan pemberian dos pertama dan kedua vaksin COVID-19 adalah 770,653. Menerusi infografik di laman Twitter rasminya, Datuk Seri Dr. Adham memaklumkan Selangor menerima suntikan dos pertama vaksin tertinggi, diikuti Sarawak, Perak, Sabah dan Kuala Lumpur. Selangor juga negeri tertinggi yang melengkapkan kedua-dua dos suntikan vaksin COVID-19, diikuti Perak, Kuala Lumpur, Sarawak dan Sabah. Jumlah pendaftaran program imunisasi itu adalah sebanyak 32% daripada mereka yang layak. Mengikut perancangan, pelaksanaan fasa pertama pemberian vaksin yang berakhir bulan ini akan melibatkan setengah juta petugas barisan hadapan. Fasa kedua yang dijangka bermula April hingga Ogos melibatkan 9.4 juta warga emas berusia 60 tahun ke atas, kumpulan rentan dan orang kurang upaya. Manakala fasa ketiga dijadual bermula Mei hingga Februari 2022 membabitkan individu berusia 18 tahun dan ke atas dengan sasaran kira-kira 14 juta orang. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyifatkan jumlah yang mendaftar untuk penerimaan vaksin iaitu 7.6 juta orang masih rendah. Ini kerana terdapat 26.7 juta rakyat negara ini yang layak untuk menerima imunisasi berkenaan. Tapi saya kira angka itu masih kecil berbanding dengan keseluruhan rakyat dan bukan rakyat di Malaysia yang wajar mendapat suntikan vaksin yang kita adakan pada hari ini. Pastinya ini penting ialah untuk menentukan supaya tahap pencapaian kita untuk mengawal wabak COVID-19 ini akan lebih berjaya. Dan dalam keadaan yang sama, dapat kita revitalize ataupun memulihkan ekonomi negara kita dengan lebih pesat lagi. Beliau menegaskan kawalan penularan pandemik termasuk pemberian vaksin dapat memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi. Perdana Menteri berucap merasmikan program Blood Donation Drive 2021 anjuran Yayasan Tan Sri Muhyiddin Charity Golf di Ibu Negara. Baiklah, untuk laporan cuaca kita berlintas langsung ke Jabatan Meteorologi bersama-sama pegawainya Napizi Mat Napiah. Silakan Napizi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej Gemerada menunjukkan keadaan cuaca hujan dan ribut petir sedang berlaku pada petang ini di sekitar kawasan utara Semenanjung seperti di negeri Perlis, di pedalaman Kedah, Perak, Kelantan, Selangor dan juga negeri Pahang. Selain itu, hujan lebat turut dilihat berlaku di sekitar kawasan selatan Johor ini dan semua keadaan hujan ini dijangka mampu untuk berterusan sehinggalah ke malam nanti. Kita teruskan lagi dengan melihat keadaan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Dilihat keadaan cuaca hujan dan ribut petir turut berlaku di beberapa bahagian di negeri Sabah iaitu di sekitar bahagian Sandakan, Kudat dan juga di pantai barat negeri berkenaan. Manakala bagi negeri Sarawak pula, cuaca dilihat cerah bagi kebanyakan bahagian untuk negeri berkenaan, namun hujan tetap berlaku di sekitar bahagian utara negeri Sarawak ini iaitu di sekitar bahagian Limbang, Miri dan juga Kapit. Dan cuaca yang lembap terutamanya bagi negeri Sabah dijangka mampu untuk berterusan juga sehingga ke malam nanti. Kita lihat pula keadaan di sekitar perairan negara. Amaran angin kencang dan laut bergelora masih lagi berkuat kuasa bagi kawasan-kawasan perairan di sekitar Selat Melaka ini. Dan keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.
Baiklah, saudara, lintas langsung berita wilayah petang ini dimulakan dengan Johor. Rancangan naik taraf JT antarabangsa Kukup menjadi antara pengisian paparan dari selatan tanah air itu. Rakan penyampai Nur Akila Arba'in di RTM Johor Bahru. Silakan dengan laporan. Baiklah, terima kasih Nur Lela. Sebelum ke tajuk utama berita, kita dapatkan perkembangan terkini persiapan konsert rock sampai bila-bila di Auditorium Permata Sari, Kompleks Penerangan dan Penyiaran Sultan Iskandar Johor Bahru bersama Taufik Salimin yang kini berada di lokasi. Baik, terima kasih Nur Akila. Kurang 4 jam dari sekarang, Auditorium Permata Sari, Kompleks Penerangan dan Penyiaran Sultan Iskandar Johor Bahru akan bergema dengan alunan muzik rock bersempena dengan konsert rock sampai bila-bila untuk Hari RTM yang ke-75, di mana pada malam ini kami akan menampilkan barisan artis ataupun rockers terkenal tanah air. Dan bersama saya untuk bercerita lebih lanjut adalah penyanyi rock terkenal tanah air, Bandi Amok. Okey. Assalamualaikum. Baik, alhamdulillah. Masya-Allah. Alhamdulillah. Okey bang, malam ini macam mana persembahan yang abang akan janjikan kepada penonton-penonton konsert rock FB Johor Live, Johor FM Live malam ni? Okey, kepada mereka yang keluar sana, jangan lupa tengok kepada Johor FM FB supaya dapat tengok live di mana Bandi akan menyajikan tiga buah lagu, dan ada juga lagu yang Bandi rasa ramai yang tunggu sebab Bandi pun dah lama tak keluar dekat RTM ni. Dan terima kasih kepada RTM, Bandi sebenarnya nak ucapkan selamat tiba kepada RTM ni kerana sambutan jadi yang ke-75. Semoga ianya terus unggul dan memang setia bersama anda. Pada malam ini, Bani mohon pada anda semua sama-sama kita support generasi kita ni. Sebenarnya ini saja yang kita dapat dekat dengan Bani, dapat dekat dengan peminat. So ramai juga peminat yang tanya dengan Bani kenapa dah lama tak perform kan. So dekat luar sana memang buat setakat ni memang kita pun faham dengan PKP sekarang ni, SOP kena jaga, kemudian kita tak dapat buat live bertemu secara dekat. Jadi terima kasih kepada RTM sekali lagi, anda kena tengok malam ni, jangan lupa. Okey, bagi kau sikit, malam ni lagu apa nak nyanyi tu? Okey, malam ni lagu wajib Akan Bumi tu memang kena ada. So, Bandi nak dinangkan dua buah lagu. Ada lagi dua lagu yang Bandi rasa tak payah cerita di sini, anda kena tengok. Terus terang bercakap, RTM ni adalah salah satu stesen yang daripada dulu sampai sekarang. Kalau Bandi kalau buka TV, TV1 berita tu memang tak miss katanya. Ya, itu dia. Laporan kami laporan sahih kan? Laporan yang paling sahih, bukan sahih, paling sahih. Itu dia. Dan kalau terlepas tu rasanya macam rugi sangat. Itu dia. Okey, bang, terima kasih. Okey, baik. Malam ni konsert rock sampai bila-bila akan berlangsung tanpa kehadiran penonton, tetapi kami di sini tetap mematuhi SOP penjalankan fizikal dan pakai pelitup separuh muka. Jadi kepada anda semua, jangan lepaskan peluang untuk terus bersama dengan Facebook Live Johor FM pukul 9 malam nanti untuk konsert rock sampai bila-bila bersempena dengan Hari RTM yang ke-75. Baik, kembali bersama Nur Akila Arba'in. Baiklah, terima kasih Taufik. Cadangan Kerajaan Negeri naik taraf JT Antarabangsa Kukup Pontian mampu merancakkan sektor pelancongan antarabangsa. Usaha itu juga dapat mewujudkan pelbagai peluang pekerjaan sekaligus meningkatkan taraf hidup masyarakat setempat. Menurut Ahli Parlimen Tanjung Piai, Datuk Seri Wijek Seng, antara peluang pekerjaan hasil pembangunan tersebut ialah sektor restoran, cenderamata dan penginapan. Selain itu, perusahaan ikan sangkar di kawasan sekitar juga bakal menerima tempias kerana sering mendapat permintaan tinggi di pasaran antarabangsa khususnya dari Singapura dan Hong Kong. Ya, gini ya, bukan JT saja, pembangunan yang lain, kemudahan lain, akhirnya kita mesti membuat satu perubahan atau yang saya katakan peluang-peluang pekerjaan. Akhirnya saya nak melihat bahawa perubahan ini akan membuat nasib kepada orang-orang di Parlimen Tanjung Piai. Terutama kalau boleh, insyaAllah kita bawa daripada B40 itu dapat diangkat ke M40. JT berkenaan merupakan salah satu pintu masuk ke negara ini yang sering digunakan pekerja asing. Beliau diwawancara dalam temubual khas bersama RTM di Kukup Pontian. Persatuan Cerebral Palsy Johor, CP Johor, menggunakan kaedah pembelajaran muzik bagi melatih kemampuan motor kanak-kanak menghidap penyakit itu. Aktiviti tersebut mampu memperkukuh komunikasi dan tumpuan kanak-kanak terbabit.
Pengerusi CP Johor Tunku Fatimah Faridah Tan Sri Tunku Osman berkata, alat muzik seperti perkusi dan drum bongo sesuai dimain mengikut kemampuan motor kanak-kanak. Selain bermanfaat dari segi fizikal, ia juga mampu merangsang mental kanak-kanak terlibat. Dia mampu, sebab muzik tu dia kena pegang. Jadi dia exercise tangan dia. Pegang tu dia kena control. Jadi bila goncang tu pun dia kena control bila dia goncang. So this is all therapy music. It's just to control the hand movements. That's hand control movement. The music pun satunya kalau kita dengar, you know, all the pressure therapists will say, music ada satu terapi yang calm your nerves, relax your mind. Beliau turut menyeru orang ramai untuk menyumbang alat muzik kepada persatuan atau memberi sumbangan dana menerusi laman Sesawang Tertera. Bagi mengurangkan kontak antara peniaga dan pelanggan, sebuah restoran sate di Johor Bahru memperkenalkan konsep beli secara pandu lalu. Selain mampu mengurangkan risiko penularan COVID-19, pendekatan itu juga memudahkan urusan jual-beli. Pemiliknya, Muhammad Sharifuddin Misjan berkata, konsep terbaru itu sesuai dipraktikkan ketika Ramadan yang bakal tiba. Konsep itu juga boleh mengurangkan kesesakan tempat letak kereta di restorannya. Kita cakap walaupun PKP kita dah still dapat boleh buat servis untuk makanan ni lah. So dalam PKP tu customer tak perlu turun dia, so dia tak perlu takut dengan apa-apa kontak lah. So dia tak terdedah dengan apa-apa. Pengunjung juga tidak perlu menunggu lama kerana boleh membuat tempahan awal bagi mempercepat urusan di premis niaga itu. Laporan tersebut mengakhiri paparan berita wilayah dari selatan tanah air. Terus patuh SOP dan sama-sama cegah penularan COVID-19. Kita kembali kepada Nur Leila di Angkasa Puri, silakan. Akila, terima kasih. Baiklah, Sabah belum memutuskan ketetapan mengenai pelaksanaan Bazar Ramadan. Itu antara paparan berita dari negeri di bawah bayu. Perinciannya kita bersama Konstantin Pahlawan. Silakan, Konstantin. Terima kasih Nur Leila dan salam sejahtera. Sabah belum memutuskan ketetapan mengenai pelaksanaan Bazar Ramadan. Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, perbincangan akan dibuat terlebih dahulu bersama Majlis Keselamatan Negara MKN serta jawatan kuasa yang dilantik sebelum sebarang keputusan dibuat. Menurut Datuk Arifin, pandangan dan cadangan mengenai pelaksanaan bazar di negeri ini akan disampaikan kepada MKN bagi memastikan ia selaras dengan arahan semasa. Beliau memberitahu RTM selepas merasmikan seminar regenerasi umat di Kota Kinabalu. Dalam pada itu, beliau menggesa lebih banyak pihak menganjurkan program keilmuan bagi menyokong usaha kerajaan melahirkan modal insan cemerlang seiring asas Plan Pembangunan Sabah Maju Jaya 2021-2025. Sebagai contoh, seminar anjuran Angkatan Belia Islam Malaysia Sabah ABIM berkenaan yang mampu melahirkan masyarakat mulia, hormat menghormati serta berkasih sayang. Saya sangat yakin program ini memberi input kepada kerajaan. Khususnya pemikir-pemikir yang membahas ini adalah tokoh-tokoh yang terpilih dan di kalangan belia juga. Program-program keilmuan harus diperhebatkan lagi supaya negeri Sabah akan semerbak dengan nilai-nilai keintelektualan dan keilmuan. Peserta seminar turut memberi reaksi positif. Memang inilah anjuran Islam untuk kita menghormati antara satu sama lain. Lagi-lagi di Sabah ni kita agak unik. Kita ada tidak kurang 33 suku kaum dan agama pun berbeza. Jadi artinya inilah apa pendekatan Islam. Kita menuju sebuah negara yang maju. Jadi walaupun kemajuan ataupun sejajar dengan teknologi pada masa ini, banyak perkara-perkara yang kita kena ambil kira dalam pembangunan modal insan. Seminar ini dihadiri seramai 110 peserta. Beberapa buah kampung dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Labuk ketika ini masih belum mempunyai ketua kampung. Antara kampung dikenal pasti ialah Kampung Manduring, Bayu Permai dan Kampung Long Manis. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar yang juga Adun Labuk, Samad Jambri memberitahu perkara itu disebabkan persempadanan semula kawasan pilihan raya negeri melibatkan kawasan Labuk dan Telupit.
kewujudan ataupun kota-kota baru bagi kampung-kampung dan juga urus tadbir di Mahkamah Anak Negeri itu sendiri yang merupakan keperluan kepada masyarakat khususnya di kampung-kampung yang ketiadaan pentadbiran ataupun tidak ada wujud kota pentadbirnya. Beliau ditemui media selepas merasmikan Majlis Taklimat Tanggungjawab dan Peranan Ketua-Ketua Adat Daerah Beluran di Beluran. Dalam perkembangan sama, beliau berharap pelantikan jawatan ketua kampung di empat buah kampung yang belum selesai dapat dipercepat dalam masa terdekat ini. Kampung berkenaan ialah Kampung Tatabuan, Kaniogan, Sungai Nangka dan Kelagan Baru. Sebanyak 15,000 bantuan bakul makanan selesai diagihkan kepada penduduk di 30 kampung dalam Parlimen Libaran. Pengagihan mula dilaksanakan sejak Januari lalu. Anggota Dewan Undangan Negeri ADUN dilantik Sohaimi Haji Nasir berkata bakul makanan tersebut disediakan UMNO Sabah dan merupakan sebahagian aktiviti turun padang mendekati masyarakat setempat. Daripada Sungai Sebuga, Dun Sungai Sebuga, iaitu bermula daripada Batu Putih sehinggalah sampai ke Memanjang. Jadi bermakna hampir dan ada 5 pulau telah kita sumbangkan, iaitu Pulau Libaran, Pamauguan, Nunuyan dan juga Pulau Lalason kita berikan. Suhaimi ditemui RTM selepas mengagihkan 75 bakul makanan dan bantuan lain di Kampung Baru Batu 18 Sandakan. Sementara itu, penduduk ditemui merasa lega kerana ada pihak sedia mendengar keluh kesah mereka. Saya banyak-banyak berterima kasih kepada YB Suhaimi kerana memberi kami bantuan bakul makanan dan kerana permasalahan kami di dalam kampung ini, pertamanya tong sampah itu telah dia dipindah. Ya, terima kasihlah sama YB menyumbang makanan sama kami sama itu tong sampah. Terima kasih banyak-banyak. Agihan bantuan turut disalurkan ke Kampung Sri Manis dan Kampung Kuari 2. Kucing merupakan haiwan jinak yang lazimnya menjadi haiwan peliharaan kesayangan ramai. Namun, tidak semua kucing bernasib baik dan disayangi. Ada antaranya terbiar sejak lahir, ada pula yang dibuang oleh pemilik. Menyedari hakikat tersebut, sekumpulan sukarelawan di kawasan perumahan Melinsung Papar membina sebuah rumah pelindungan kucing dinamakan Miao Linsung Cat House. Wartawan Serena Olivia Chong ada butirannya. Dibina sejak sebulan lalu, Miao Linsung Cat House kini menjadi buah mulut orang ramai. Bukan saja penduduk sekitar kawasan perumahan ini, malah warganet yang kagum dengan usaha murni 8 orang sukarelawan ini. Rumah kucing ini ringkas sahaja. Dibina menggunakan kayu terpakai, berdindingkan dawai, namun ia ibarat syurga bagi 30 ekor kucing terbiar yang sebelum ini sering berkeliaran di kawasan perumahan ini. Sebenarnya cat house ini mula-mulanya saya buat pasal saya kesihan dengan kucing-kucing berkeliaran dekat apartmen Melinsung dengan. Jadi saya dengan community saya sini buatlah satu cat house hanya untuk kucing-kucing di Melinsung saja. Rumah kucing ini dibina selepas mendapat kebenaran Jabatan Kesihatan Negeri. Harapan kami semua kan, diorang boleh baca support kami lah. Kalau macam sebab kita tahu yang kalau baru bermula tu terlalu banyak suara-suara luar, tapi macam kami sendiri, kami terima yang positif saja. Pusat pelindungan kucing itu juga dibuka kepada orang ramai, khususnya kepada peminat kucing yang mahu bermanja dengan kucing-kucing comel dan jinak ini. Biasanya kami akan minta pelawat untuk buat sanitize tangan dulu, and then tulis nama supaya kami ada rekod, dan juga hanya dibenarkan 4 orang saja masuk dalam satu masa. Tapi sekiranya ada budak-budak yang masuk, so kami kena ada di sini untuk tengok macam mana diorang masuk. Dijaga dengan penuh kasih sayang, kucing di sini dipantau secara bergilir-gilir dalam penyediaan makanan, pembersihan dan pemantauan am. Hasilnya, kucing di sini turut menjadi kesayangan penduduk kawasan perumahan ini yang turut sama menghulurkan sumbangan bagi kelangsungan rumah kucing ini. Uncle dah tinggal sini 18 tahun sudah. Yang dari pandangan saya, ini satu usaha yang baik. Dan ini semua orang yang kerja sini semua dengan sukarelawan, dengan jiwa. Tidak terpaksa. Jadi ini tempat memang boleh naik. Warna hitam, putih, coklat. Selalu kah ada main sama kucing ada? Selalu suka
main-main dengan orang dan suka panjat-panjat. Kenapa suka kucing? Comel, gemuk. Dan? Geram. Sangat baiklah buat macam ni sebabnya selama ni kan saya baru pindah sini. Ikut kan saya baru dalam 4 bulan lah. Tengok banyak kucing berkeliaran, jadi takut kena langgar, kena makan anjing kan. Bila diorang buat macam ni jadi keselamatan tu lebih tinggi lah. Lebih banyak kucing terbiar di kawasan perumahan ini akan dibantu apabila perancangan membina sebuah lagi rumah kucing menjadi kenyataan. Kerana kasih dan keprihatinan terhadap haiwan terbiar bernama kucing di kawasan kejiranan ini, maka lahirlah sebuah rumah kucing yang dinamakan Miao Lin Sung Cat House Papak. Bukan sahaja berinspirasikan untuk membantu, tetapi para sukarelawan yang bersama-sama menjayakan misi ini turut mengharapkan masyarakat di luar sana akan sama-sama menyokong mereka. Serina Olivia Chong, RTM. Paparan tadi mengakhiri bahan dari Sabah petang ini. Elak tempat sesak dan sentiasa patuhi SOP ditetapkan. Kembali bersama Nolela di Angkasa Puri. Nolela, silakan. Konstantin, terima kasih. Banyak korporasi di negara ini disaran terlibat industri makanan susulan usaha kerajaan Sarawak untuk menjadikan negeri itu hak pengeluar makanan global. Perkara itu menjadi antara pengisian lintas langsung dari bumi Kenyalang. Muhammad Azizi Rahim di RTM Kuching. Teruskan dengan laporan anda. Baik, terima kasih Nolela. Assalamualaikum dan salam hormat. Dalam usaha membangunkan Sarawak sebagai sebuah hub pengeluaran makanan global, koperasi di Sarawak digesa sertai inisiatif kerajaan negeri. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, koperasi mempunyai sumber yang membolehkannya menjadi antara pemacu pembangunan sektor pengeluaran makanan negeri dengan meningkatkan pelaburan dalam perniagaan berasaskan pertanian berskala komersial. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berkata sudah tiba masanya untuk koperasi meningkatkan penglibatan mereka dalam projek yang dapat memberikan impak besar bukan sahaja kepada ahli tetapi juga komuniti setempat. Beliau berkata demikian dalam ucapan selepas melawat ladang pisang milik koperasi penduduk daerah Asajaya Berhad di Asajaya. Dedah beliau, setakat 31 Disember lepas terdapat lebih 1,000 koperasi di Sarawak dengan keahlian mencecah 300,000 orang. Penduduk Limbang dinasihatkan agar memanfaatkan kelebihan platform digital bagi menjalankan aktiviti perniagaan dalam bulan Ramadan selain berniaga di tapak bazar. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata perkara tersebut bagi mengelakkan kesesakan dan orang ramai berkumpul. Buat secara online, dulu masa kita tidak benarkan bazar Ramadan ini, mereka menggunakan digital platform dan perniagaan mereka pun juga okey. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita di Limbang. Dato' Amar Awang Tengah dalam pada itu mencadangkan agar tapak bazar Ramadan tidak tertumpu di satu kawasan. Justru beliau menggalakkan peniaga membuka kawasan lain di kawasan kampung dan perumahan. 6 daripada 16 buah rumah panjang yang terlibat dalam kebakaran rumah panjang pada tahun lalu berjaya diselamatkan oleh penduduk menggunakan alat pemadam api yang dipelajari melalui pelbagai program anjuran Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBBM Sarawak. Pengarah JBBM Sarawak Khairuddin Rahman menyatakan ia adalah penanda aras terhadap keberkesanan program pendidikan dan pencegahan kebakaran oleh pihak JBBM. 2020 mencatatkan 16 dan daripada 16 kes kebakaran ini, analisa kita buat 6 rumah ini terbakar terlibat tapi dapat mereka selamatkan. Apabila mereka bertindak mana ada program community, program cert, community emergency response team, mereka berjaya menandangi api pada peringkat awal. Hanya melibatkan bilik dapur, menyekat bilik kecil saja jadi seluruh rumah panjang selamatlah.
Tambahnya, Sarawak yang mempunyai hampir 4,900 buah rumah panjang dan Bomber Sarawak telah mencapai lebih 3,000 rumah panjang melalui pelbagai program pendidikan kebakaran. JBBM Sarawak juga menurut beliau mendapat sokongan daripada pemimpin setempat melalui peruntukan projek kecil luar bandar yang membolehkan JBBM menyumbang alat pemadam api ke rumah-rumah panjang. Khairuddin ditemui pemberita semasa melakukan program melawat 8 buah rumah panjang yang terletak di sepanjang Sungai Ulu Sebau. Dalam lawatan menggunakan bot Kevlar milik JBPM itu, beliau menyampaikan 20 buah alat pemadam api kepada 8 buah rumah panjang terbabit. Okey, saya berterima kasihlah kerana kedatangan pengarah bomba pada hari ini ke rumah panjang saya yang sangat-sangat dialukan, iaitu macam pemimpin bersama rakyat lah. Dia, sebab dia berterima kasihlah kepada dengan bantuan yang dia bagi semua tu kan. Aku meri terima kasih hari saya bomba hari Bintulu sudah meri pemadam api yang kami serumah. Meri terima kasih yang agak sedaya ya, buka kepagi itu. Pihak Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu dan Samalaju turut mengadakan ujian penggunaan aset bot di Sungai Kemena, iaitu bermula dari Pekan Sebau. Sebanyak 22 pasukan terdiri daripada kaki tangan RTM Sarawak dan polis di Raja Malaysia PDRM menyertai pertandingan street soccer bersempena ulang tahun RTM ke-75. Pertandingan yang diadakan di kawasan tempat letak kereta RTM itu telah dirasmikan oleh Menteri di Pejabat Ketua Menteri Abdullah Saidul pagi tadi. Dalam majlis tersebut, Abdullah Saidul memuji usaha RTM menganjurkan aktiviti sukan dengan penglibatan ramai kaki tangannya. Menurut beliau, aktiviti itu dilihat baik sebagai usaha merangsang kaki tangan untuk mengamalkan gaya hidup sihat. Abdullah Saidul dalam majlis itu juga mengumumkan sumbangan berjumlah RM3,000 masing-masingnya untuk kelab rekreasi RTM dan Balai Polis Kuching Central untuk mengadakan aktiviti sempena menyambut bulan Ramadan yang bakal tiba. Sementara itu, pengarah penyiaran Sarawak Abdullah Hadi Muhammad Yusof menasihati kaki tangan RTM untuk sentiasa bergiat aktif dalam aktiviti sukan bukan sahaja untuk manfaat kesihatan malahan membantu meningkatkan prestasi kerja. Dimiri, mayat wanita yang dipercayai dibaham buaya di Sungai Peking Tinjar, Bakong akhirnya ditemukan oleh penduduk kampung pada jarak kira-kira 100 meter dari jeti rumah panjang sekitar pukul 10.30 pagi tadi. Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Zon 6 Miri, Lau Poh Kiong dalam kenyataannya memberitahu mangsa dikenali sebagai Runyan Anak Tempan berumur 38 tahun. Mayat mangsa seterusnya diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Menurut Law, terdapat kesan luka di lengan kanan dan bahagian kening kanan mangsa. Menurut kronologi kes, pelapor memaklumkan mangsa ketika itu mandi bersama anaknya semalam. Semasa anak mangsa naik ke darat untuk mengambil baldi, mangsa dilihat telah dibaham buaya oleh penduduk yang berada di sekitar kawasan tersebut. Operasi mencari dan menyelamat ditamatkan pada pukul 11.30 pagi. Sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Nolela di Angkasa Puri. Silakan, Lela. Baik, Azizi, terima kasih. Kembali dalam berita wilayah, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi jaminan untuk terus membela nasib masyarakat India negara ini. Buktinya, selain bantuan secara umum, inisiatif secara khusus untuk masyarakat itu turut dilaksana. Langkah kita ke hadapan ini ialah memastikan matlamat mewujudkan perkongsian kemakmuran negara yang adil dan saksama menerusi wawasan kemakmuran bersama 2030 dapat dicapai. Saya percaya WKB 2030 ini akan memberikan manfaat yang besar pada masyarakat India di negara ini. No one will be left behind. Tidak ada sesiapa pun
ia akan ketinggalan dalam menikmati hasil kemajuan dan pembangunan negara, dan ini termasuklah masyarakat India di negara ini, walau apa jua taraf hidup anda dan di mana jua anda berada. We will take care of you and this is our pledge to you. Dalam belanjawan 2021, peruntukan RM100 juta disediakan untuk unit transformasi masyarakat India Mitra bagi membantu golongan B40 menerusi pendidikan dan naik taraf hidup. Tan Sri Muhyiddin berucap secara maya pada Perhimpunan Agong MIC ke-74. Gaji permulaan bagi siswa azah yang memasuki pasaran pekerjaan dijangka lebih tinggi menjelang pertengahan tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata, ia berikutan keadaan ekonomi yang dilihat semakin pulih untuk 3 ke-4 bulan akan datang. Katanya kerajaan berhasrat untuk mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan yang berkualiti sekaligus bagi para siswa azah yang baru mula bekerja untuk menikmati gaji yang lebih tinggi. Dalam tahun lepas kita mengalami kemelesetan ekonomi. Paling teruklah dalam sejarah kita kerana beberapa suku tu. Jadi bila permintaan itu rendah, sudah pasti peragaran sanggup untuk menerima gaji yang lebih rendah daripada biasa. Tapi apabila ekonomi pulih, ya, jangkaan kita lagi 3-4 bulan pertengahan tahun ekonomi akan pulih. Beliau menyatakan demikian selepas melawat projek tanaman halia muda di Jempol. Terdahulu, sebuah portal tempatan melaporkan Ketua Perangkawan Dr. Muhammad Uzir Mahidin sebagai berkata, majoriti siswa azah memasuki pasaran pekerjaan tahun lepas menerima anggaran gaji bulanan antara RM1,000 hingga RM1,500 berbanding purata RM2,000 hingga RM2,500 yang direkodkan pada tahun 2019. Setiap negeri disaran menggradekan sumber air mentah mereka sebelum diproses untuk dijual. Ketika ini, sebahagian besar negeri terlibat masih mengekalkan harga yang sama walaupun sumber bekalan air mentahnya itu bersih dan tidak memerlukan kos tinggi terhadap proses rawatan. Menurut Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, jika kesemua kerajaan negeri terlibat dapat menggradekan air mentah mereka sebelum proses rawatan, pendapatan hasil jualan air akan bertambah. Sekarang ini kita ada satu grade saja, maknanya tak ada kategori air. Yang kita nak buat secara holistik, macam mana supaya negeri-negeri yang telah korban, hutan dia dah tak tebang, kawasan tak ada air dijaga, menyebabkan sungai dia cantik. Dan kalau dijual air ini, sama ada jual kepada syarikat air atau jual kepada negeri lain, dia layak dapat harga lebih mahal. Sebab kos rawatan di loji jadi murah. Kos kepada pengguna sama saja. Selain itu, kaedah menggrade air mentah juga tidak akan membebankan pengguna kerana ia hanya melibatkan penjualan air kepada operator pemprosesan air. Terdahulu, Datuk Seri Tuan Ibrahim menyempurnakan pelepasan aktiviti program ekspedisi Sungai Nerus di Kampung Tanjung Sabtu, Kuala Nerus, Terengganu. Dalam usaha memastikan air sungai sentiasa bersih, Kementerian Bercadang membina laluan beriadah di tebing sungai di 189 sungai utama seluruh negara. Sehingga kini, kerajaan sudah membina kemudahan pejalan kaki di tebing sungai sejauh kira-kira 500 kilometer. Kerajaan Negeri Perlis menandatangani perjanjian pembangunan infrastruktur dengan Gas Malaysia Distribution Sendirian Berhad untuk pembinaan sistem agihan gas asli ke kawasan perindustrian Projek Pembangunan Lembah Cuping CVIA. Projek pembangunan merupakan sebahagian daripada rangka kerjasama awam swasta. Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man memaklumkan projek melibatkan kos RM20 juta, RM3 juta disediakan kerajaan negeri dan baki ditanggung Gas Malaysia. Peruntukan disediakan menerusi dua fasa bagi memastikan projek seperti dijadualkan. Pembangunan akan dipantau jawatankuasa penyelarasan projek Lembah Cuping. Melalui kerjasama itu, Gas Malaysia akan membina rangkaian saluran paip agihan gas asli ke CVIA sepanjang
8 km. Ia dijangka siap suku ketiga tahun 2022. Pada masa ini, Gas Malaysia mengendali 29 km rangkaian saluran talian paip pengagihan gas asli di negeri Perlis. RM60 juta disasar diperoleh menerusi jualan hasil tani program ladang kontrak 2.0. Pada masa sama, Fama menjangkakan 1,000 lagi peserta akan menyertai program terbabit. Jadi dengan galakkan dengan penggunaan IR 4.0 dengan Internet of Things dan sebagainya, kita mengharapkan bukan saja membantu peningkatan hasil pertanian tetapi juga dapat membantu menarik anak-anak muda untuk menceburi sektor pertanian ini. Semua rakyat Korea Utara yang masih berada di Malaysia telah dikenal pasti. Ekoran itu, PDRM menyerahkan kepada Jabatan Immigration dan Kementerian Dalam Negeri untuk menentukan sama ada perlu pulang ke Korea Utara atau sebaliknya. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur, rakyat Korea Utara yang masih berada di negara ini merupakan peserta program Malaysia Rumah Keduaku MM2H. Beliau memberi jaminan keadaan negara masih terkawal. Semalam, media Korea Selatan mendakwa Pyongyang tidak memanggil pulang ratusan pekerja termasuk ejen rahsia Jabatan Perindustrian Pembekalan Senjata Negara itu. Laporan itu turut mendakwa jabatan itu terbabit kegiatan penyeludupan senjata dan menjadikan Malaysia transit penyeludupan senjata ke Asia Barat. 19 Mac lalu, Wisma Putra mengarahkan semua kakitangan diplomatik kedutaan Korea Utara dan tanggungan pulang ke negara asal selepas Pyongyang menamatkan hubungan diplomatik dengan Kuala Lumpur. Sekumpulan 30 pekebun di Kampung Lembaga, Gua Musang, Kelantan kerugian lebih RM50,000 apabila lebih 300 pokok pisang dan getah musnah diserang seekor gajah liar. Dalam kejadian dua hari lalu pula, dua ekor lembu ditemukan mati dalam kebun getah akibat diserang gajah berkenaan. Menurut pekebun, ketika ini mereka takut untuk ke kebun kerana gajah jantan itu masih aktif dan berada di kawasan berhampiran. Kejadian serangan gajah itu adalah pertama sejak mereka mengusahakan kebun itu sejak 30 tahun lalu. Oh, serangan gajah ini 2 minggu dah. Oh, 2 minggu dah masuk kebun ini. Jadi kalau boleh tak, saya bagi, pihak apa? Bagi pihak orang kapus sini lah, supaya Filipina ni cepat-cepatlah bertindak sebab 2 minggu dah. Berapa banyak dah kawasan itu? Tiga kawasan dah yang masuknya. Kerugi saya sendiri pun lalu lebih kurang dalam 150 pokok dah. Getah ada juga. 4-5 ni pohon baru cabut. Masalah gajah ni kan masuk kawasan tanam meh. Saya dan juga usaha orang kampung semua kan. Jadi minta pihak berkuasa sila ambil tindakan lah. Pasalnya orang kampung ni nak buat kerja, jadi nak masuk kebun ni rasa takut. Rasa takut dengan kehadiran gajah ni lah. Jadi tanaman semua pun orang kampung pun banyak ada kerugian rosak apa ke. Masalah pisang kan, sawit jadi getah. Jadi ada kerugian juga lembu. Saya pernah jumpa dengan dia, dia ada pernah pergi tempat Pak Pasir pun dia pernah pergi dah. Nah, duduk pergi kat sungai lah, dia kemandi ke apa gitu lah gajah ni. Saya lari lah, takut juga tengok benda ni. Gitu je lah saya. Laporan kejadian itu telah dibuat kepada Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan. Seorang lelaki bergelar Dato antara 32 yang ditahan dalam operasi pematuhan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat di Pusat Hiburan di Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Ketika serbuan, Dato berkenaan dipercayai sedang meraihkan sambutan hari lahir rakannya.
Menurut Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah, ACP Syafi'i Abdul Samad, serbuan dibuat sepasukan anggota Jabatan Siasatan Jenayah IPD Seberang Perai Tengah kira-kira 12.30 malam. Semua yang ditahan berusia dalam lingkungan 20-an hingga 60-an. Beberapa individu juga dikesan tidak mengimbas kod My Sejahtera di premis berkenaan. Kesemua mereka dibawa ke IPD untuk tindakan lanjut. Kes dirujuk mengikut Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, manakala dua warga asing yang turut diberkas disiasat di bawah Akta Imigresen 1963. 293 saman dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Selangor dalam ops halangan di kawasan rehat Darawat RNR Dengkil arah selatan malam tadi. Antara kesalahan paling banyak dikesan ialah keadaan tayar yang tidak sesuai digunakan, nombor plat kenderaan dan tiada lesen memandu. Menurut pengarah JPJ Selangor, Nazli Mat Taib, operasi bermula 10.30 malam itu turut membabitkan polis, agensi antidadah kebangsaan, Jabatan Alam Sekitar, Jabatan Imigresen dan Puspakom. Macam satu-satu kes tadi, diletakkan kayu tu panjang, ingat lebih daripada 20 kaki di belakang trailer. Ya? Daripada belakang trailer, dia jolok masuk ke dalam lebih kurang dalam 20 kaki kayu. Jadi kayu ini tidak diikat. Jadi kalau kayu ni jatuh di belakang dia pun tak perasan. Ya. Kalau terjulur keluar pun pemandu pun tak perasan. Memang tak, dia tak nampak. Ini antara kesalahan yang bahayalah. Ya. Boleh membahayakan nyawa pengguna jalan raya yang lain. Lah. Kes disiasat mengikut Akta Pengangkutan Jalan 1987. Melakar prestasi dan kejayaan membanggakan dalam menangani penularan wabak COVID-19, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dianugerahkan ijazah kehormat Dr. Falsafah Kepimpinan dalam Kesihatan Awam pada Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia UKM ke-48 pagi tadi. Anugerah disampaikan Chancellor-nya Tuanku Muhriz Almarhum Tuanku Munawir. Tan Sri Dr. Nur Hisham merupakan alumni Fakulti Perubatan UKM 1988. Pada majlis itu, Profesor Emeritus Dr. Sun Tak Lee dianugerahkan ijazah kehormat Dr. Falsafah Pengurusan Kelestarian. Manakala 9 tokoh akademik UKM dianugerahkan gelaran Profesor Emeritus. 6,166 graduan UKM akan menerima ijazah masing-masing yang diadakan secara fizikal bermula 3 hingga 12 April ini. RM300,000 diterima Yayasan Sultan Nabahiyah YSB sumbangan Perdana Menteri. Dana bagi menampung usaha yang telah dilaksana yayasan berkaitan bantuan COVID-19 kepada masyarakat khususnya di Kedah. Sumbangan disampaikan Pengarah Pejabat Pembangunan Negeri Dr. Megat Sani Megat Ahmad Supian kepada Tunku Temenggung Kedah merangkap pengerusi YSB Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas Ibni Almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah di Alor Star. Sehingga kini RM500,000 nilai barangan telah disumbang yayasan dan diagih kepada individu dan keluarga terkesan COVID-19. Sementara itu, syarikat SC Estate Builder Berhad turut menyumbang dana sebanyak RM100,000. Syarikat terbabit setuju menyumbang RM1 juta melalui bayaran berkala bermula sehingga 2030 dengan nilai RM100,000 setahun. YSB turut menerima sumbangan 2 juta unit saham SC Estate Builder Berhad daripada SC Estate World Sendirian Berhad sebagai aset tambahan. Ia diharap dapat mengukuhkan dana kewangan YSB. Pelihara agar generasi akan datang mengetahui sejarah. Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin Ibni Almarhum Sultan Badrishah bertitah selepas berangkat melihat kawasan kompleks pelancongan Sungai Merbuk di Jeti Semeling Sungai Petani. Titah baginda, inisiatif penubuhan kawasan pelancongan tersebut adalah baik untuk mempelajari sejarah. Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin meluangkan masa 1 jam menikmati keindahan kawasan sekeliling dan mendengar taklimat khas.
Kompleks Pelancongan Sungai Merbok yang juga dijadikan pusat kajian arkeologi dan sejarah mempunyai tiga galeri, iaitu Galeri Sejarah Kedah Tua, Galeri Flora dan Fauna serta Galeri Aktiviti Perdagangan. Kesemua galeri menceritakan sejarah Kedah Tua, keunikan di sekitar Sungai Merbok serta tentang pelbagai spesies flora dan fauna. Turut mengiringi baginda Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Sungai Petani, Syed Khairul Anwar Syed Abidin dan Pegawai Daerah Kuala Muda, Abdullah Hashim. Baiklah saudara, kita mulakan dengan aksi Liga Super malam ini. Ketua Jurulatih Selangor FC, Carsten Nazil menjangkakan anak-anak buahnya bakal tampil dengan lebih baik pada pertemuan dengan UiTM FC pada malam ini. Ini kerana menurut Nazil, para pemain Selangor FC telah memanfaatkan cuti rehat selama 12 hari minggu lalu dengan memperbaiki segala kelemahan sepanjang 5 saingan awal Liga Super musim ini. Selangor FC yang diletakkan selaku pasukan pilihan untuk mencabar juara 7 kali, Johor Darul Takzim JDT gagal menepati ramalan berkenaan apabila hanya merekodkan 1 kemenangan, 2 seri dan tewas 2 kali. Kedudukan tersebut menyaksikan skuad yang digelar The Red Giants itu hanya mampu berada di tangga ketujuh dengan 5 mata sekaligus ketinggalan 9 mata di belakang pendahulu JDT. Justru bagi Nazil, pertemuan dengan UiTM FC di Shah Alam malam ini bakal menjadi medan penentu sama ada mereka masih berupaya memberi cabaran pada baki saingan musim ini. For that we used the last 12 days very intensive. We worked on our positioning, on our build up and on our game in the last third. And hopefully we will see this on Saturday. Pada masa yang sama, pengendali kelahiran Jerman ini juga lega selepas 4 pemainnya yang menyertai kem latihan Pusat Harimau Malaya selama 2 minggu di Johor Bahru kembali tanpa sebarang kecederaan. Situasi ini membolehkan Nazil merangka strategi tersendirinya dengan kehadiran semula Brandon Gunn, Khairul Azhan Khalid, Syahmi Safari dan Syahril Fikri untuk berdepan The Lion Troops malam ini. Beralih ke sukan berbasikal, kem skuad Downhill Terengganu tidak mahu membuang masa. Sebaliknya telah mula melakukan persiapan awal untuk menghadapi sukan SEA 2021 di Hanoi hujung tahun ini. Skuad berbasikal Downhill Terengganu di bawah kendalian Muhammad Arif Syukri Ahmad Sabti kini giat menjalani latihan sepenuh masa bagi memastikan setiap pelumba sentiasa bersedia sebelum dipanggil menyertai kem kebangsaan. Arif Syukri merupakan antara jurulatih yang telah disenarai pendek bersama Muhammad Aim Fauzi dari Sarawak untuk membawa cabaran Malaysia di Sukan SEA 2021 Hanoi November depan. Pelumba Downhill Terengganu iaitu Sani Syahmi Muhammad Safi'i, Zulfikri Zulkifli dan satu-satunya pelumba wanita Edina Nasuha Zainal Abidin telah terpilih menyertai kem kebangsaan tersebut nanti. Pada temasya edisi kali ini, tuan rumah Vietnam hanya menawarkan pingat bagi 3 acara berbasikal iaitu lebuh raya, cross country dan downhill. Walaupun kita masih belum dapat info lagi bila national camp SEA Games akan bermula, tetapi kita di sini telah buat persiapan awal. Maknanya kita nak rider-rider kita kali ini menyertai SEA Games berlumba untuk menang medal. Maknanya kita tambah sekadar penyertaan kali ini. Jadi kita tahu rider-rider kita berbakat dan mampu memenangi medal dengan dan menyaingi pelumba-pelumba daripada negara-negara lain nanti. Arif Syukri ditemui ketika mengendalikan semula program latihan kecergasan yang terhenti berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan di seluruh negara sebelum ini. Peluang pelumba tempatan untuk bersaing dengan nama-nama besar seperti Max Verstappen atau Fernando Alonso kini lebih terbuka menerusi pemanduan simulator. Ini kerana semakin ramai pelumba-pelumba profesional dunia turut menggunakan kaedah ini dalam latihan mereka.
Bekas pemandu Formula 1 pertama negara, Alex Yung berkata peluang keemasan itu adalah antara sebab perlumbaan simulator seharusnya perlu diberi tumpuan. Menurut pengasas syarikat Excel Sports itu lagi, dengan kaedah ini, para pelumba negara juga berpeluang menambah pengetahuan secara terus daripada pemandu profesional secara dalam talian, yang mana ia suatu pengalaman yang sukar diperolehi dalam perlumbaan sebenar. Like Max Verstappen, if you look at Max Verstappen's Facebook feed, he's playing video games in Bahrain. He's playing video games on Thursday. He's racing with these guys on Thursday, then finishes a Formula One race on Sunday, and then Monday, Tuesday, he's already racing in the video games. So a lot of our drivers here race with Max Verstappen or race with Lando Norris. So and they sometimes beat them, you know. So that's the other good thing about racing the simulator is you race against world class drivers. Antara yang berpeluang beraksi dengan pelumba profesional menerusi kaedah simulator ini ialah Muhammad Naqib Nur Azlan. Tahun lepas dalam virtual Le Mans 24 hour, saya berlumba sesama Max Verstappen, Fernando Alonso, Jenson Button, dan kelajuan saya, lap time saya memang hampir sama dengan diorang. And alhamdulillah itu dapat menolong saya untuk meneruskan perlumbaan ke real life. Alex dan Naqib ditemui ketika pelancaran e-racing GP Malaysia di ibu negara. Baiklah saudara, berita wilayah edisi 3 April 2021 berakhir di sini. Terima kasih atas sokongan anda sepanjang 75 tahun RTM bersiaran. Jangan lupa terus patuh SOP untuk mencegah penularan COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Saya Nur Leila Muhammad Nur. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.